Okay, kita nak balik melalui Highway Gerik dan kemudian Titi Wansa. Nice weather. Belum jam lagi. Bantal ni. Saya nak bantal. Bantal kan? Jom. Kau tengok bantal. Apa nak beli bantal? Tak kisah. Ada komplain dia tak ada bantal. Tu ada Mickey Mouse. Kawasan Baling dulu zaman dia orang tuduh government tak bagi makan orang mati kat sini. Ni ada kawasan ini Baling, simpang Baling nak menuju ke Gerik sana. Dah mula banyak kereta. Thank you.
lepas ni tadi, potong belah kiri. Memang macam pelesit bawa kereta ni. Minta JPJ tahan ni. Driver dia perempuan. Potong ni memang awesome. TANAH MERAH sangat panjang. Ok, kita dah masuk negeri Terengganu daripada Kelantan. So lebih kurang 100 km.
the view. Dah sini okey. Jual-jual macam ni lah kita patut beli. Dodol sedap. Wow, dodol sedap. Sungai. Ah, dodol yang ain tu. Ain tu. Tapi, tak tahu lah mana dia beli. Nak balik. Dodol. Oh, ada. Oh, sini kan ada larang sini. Kita keluar. Kita pergi kawasan dia. Jalan ni okey. Ah,
larang-larang tak boleh. Ha, tak larang tu boleh lah. Ha, sini boleh. Letak sebelah ni. Sebelah. Ha. Masuk je. Parking. Betul lah rumah orang. Parking bayarlah. Kurang-kurang RM5 ni. Saya kalau RM20 saya bayar ni. Parking kat sini. Yang ni RM50 saya bayar. Depan tu kalau boleh parking RM100 orang akan bayar. Depan tangga ni RM200 lah bayar parking. Kalenteng. Ini nasi lemak. Pulit. Parking problem ni. Sangat bahaya. Parking problem ah. Sampai